Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 104 hingga ayat 107 dari surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. Ayat 104. Sesungguhnya telah datang kepada kamu beberapa pandangan dari Tuhan kamu. Maka barang siapa yang telah memandang, maka itu adalah untuk dirinya. Dan barang siapa yang membuta, itu pun untuk celaka untuk dirinya juga. Dan bukanlah aku penjaga atas kamu. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. Ayat 105. Dan seperti demikianlah kami telah memperpalingkan ayat-ayat, namun akhirnya mereka berkata, engkau telah membaca, dan untuk kami menerangkannya kepada kaum yang hendak tahu. اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين. Ayat 106. Ikutilah apa yang telah diwahyukan kepada engkau daripada Tuhan engkau. Tidak ada Tuhan melainkan Dia, dan berpalinglah dari orang-orang yang mempersekutukan itu. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ. Ayat 107. Dan jikalau Allah menghendaki, tidaklah mereka akan mempersekutukan, dan tidaklah kami jadikan engkau menjadi penjaga atas mereka, dan tidaklah engkau atas mereka menjadi pengurus. Ayat-ayat yang telah terdahulu tadi ialah mengenai akidah dan pokok kepercayaan beragama. Maka sekarang Allah akan masuk lagi menerangkan ilmu dan petunjuk dalam rangka memperkuat akidah beragama itu, terutama terhadap kepada musyrikin tadi, agar mereka insaf dan merenungi diri sendiri, sebab di dalam diri mereka tetap ada alat-alat untuk mengetahui asal mereka sedar. Sesungguhnya telah datang kepada kamu beberapa pandangan dari Tuhan kamu. Pangkal ayat 104. Perhatikanlah di ayat yang di atas, iaitu ayat 103, Tuhan menyebut absar,
iaitu pandangan-pandangan mata. Sekarang datang ayat ini, Allah menyebut bashar, iaitu pandangan hati, yang kita ambil artinya pandangan-pandangan juga. Arti yang luas dari bashar ialah pendapat hati, makrifat yang putus, pendirian yang teguh, hujah bijaksana. Penglihatan mata melihat apa yang dapat dicapai oleh mata, tapi pandangan hati menembus pada apa yang tak nampak oleh mata. Biasanya disebutkan orang di antara yang tersurat dengan yang tersirat. Maka melihat yang tersurat, hati memandang yang tersirat. Mata dalam ayat ini, Allah mengatakan bahawa banyaklah Allah mendatangkan pandangan kepada kamu yang sepatutnya kamu perhatikan. Jangan hanya melihat dengan mata saja, tetapi pandanglah dengan hati. Sebab mata itu hanyalah alat penyambung saja dari hati. Yang sebenarnya yang mengambil kesimpulan bukanlah mata, melainkan hati. Hati lebih banyak menampak apa yang tidak kelihatan oleh mata. Maka bersabdalah Allah selanjutnya, maka barang siapa yang telah memandang, maka itu adalah untuk dirinya, dan barang siapa yang membuta, itu pun celaka untuk dirinya juga. Artinya, kalau segala pandangan yang diberikan oleh Allah itu kamu terima dan kamu lihat, bukan hanya semata-mata dengan mata zahir ini, melainkan disambut oleh kesedaran hati, sehingga dapatlah kamu menilai kebenaran, maka yang akan merasai kebahagiaan itu ialah kamu sendiri, bukan orang lain. Mereka akan keluar dari daerah kegelapan hati, kebodohan, kemusyrikan dan kezaliman, sebab dia telah mendapat inti sesuatu. Sebab yang melihat bukan matanya saja, tetapi dipertimbangkan oleh hatinya. Jika hanya matanya saja yang melihat, padahal hati atau akal dan fikiran tidak berjalan mempertimbangkan apa yang dilihat oleh mata, samalah dia dengan orang buta, bahkan lebih celaka daripada orang yang buta matanya kerana tidak buta hatinya. Dan bukanlah aku penjaga atas kamu, ujung ayat 104. Artinya ujung ayat ialah bahawa Nabi SAW disuruh menyampaikan bahawa keselamatan diri mereka adalah amal bergantung pada usaha ikhtiar mereka sendiri. Jika mereka gunakan pandangan hati, akan sampailah faedah pandangan-pandangan berbagai macam yang diberikan Allah itu ke dalam dirinya. Dan yang akan berbahagia adalah mereka sendiri juga. Dan kalau mereka membuta, tidak mau peduli, tidak mempergunakan pertimbangan akal yang waras, yang akan celaka mereka juga. Rasulullah SAW hanyalah sekadar menyampaikan. Rasul tidak berkuasa berbuat apa-apa. Rasul tidak akan mengawal. Mereka adalah manusia yang berakal. Dan seperti demikianlah kami telah memperpaling-palingkan ayat-ayat pangkal ayat 105. Ayat-ayat di sini artinya ialah keterangan, iaitu bahawa dengan berbagai jalan Allah telah menyampaikan keterangan itu. Kadang-kadang sampai menyebut belahnya buah dan biji. Kadang-kadang menyebut belahnya subuh atau datangnya fajar. Kadang-kadang menyebut asal-usul kejadian manusia dari diri yang satu dan bermacam-macam lagi. Allah memberikan penerangan dari segi sudut, dipalingkan ke sana dan dipalingkan ke kemari. Namun tujuan hanya satu, iaitu memberi pengertian kepada mereka untuk memberikan petunjuk dan ilmu, menggugah akal fikiran mereka. Namun akhirnya mereka berkata, engkau telah membaca. Artinya segala seruan, pelajaran dan pandangan dan ayat-ayat dengan segala macam perpalingan itu telah mereka tolak saja dengan kasar. Engkau boleh membaca. Begitu sinis sekali, iaitu bahawa segala yang kau sampaikan itu, ya Muhammad, tidak ada yang wahyu dari Allah, melainkan semuanya itu telah engkau pelajari dari orang lain. Itulah yang engkau baca-bacakan kepada kami.
Malahan ada mereka mengatakan bahawa Muhammad SAW datang berulang-ulang belajar hikmah kuno pada seorang budak bangsa Romawi, seorang ahli membuat pedang yang sudah lama tinggal di Mekah. Itulah guru Muhammad SAW yang mengajarnya apa yang dikatakan wahyu. Surah An-Nahl, surah 16. Tuduhan yang sangat dangkal ini disuruh Allah membantah bahawa Allah tidak telah tahu mereka menuduh bahawa segala ayat itu dipelajari oleh Rasulullah SAW pada seorang ajami, iaitu seorang Romawi, padahal wahyu ini turun dalam bahasa Arab. Dan bahasa Arab yang dipakai oleh Muhammad SAW ini pun sangat halus dan fasih, sehingga sepasih-fasih orang Quraisy pun kagum mendengarkan ayat itu. Tidak tertolak banding oleh sesiapa pun, juga orang Arab sendiri. Maka melihat kenyataan itu, dapatlah diterima keterangan kamu bahawa Al-Quran itu dipelajari Muhammad. Maka melihat kenyataan itu, dapatkah diterima keterangan kamu bahawa Al-Quran itu dipelajari Muhammad kepada seorang budak ahli menerpa pedang yang datang dari negara Rom, yang bagaimanapun lamanya tinggal bergaul dengan orang Arab asli Quraisy di Mekah, namun lidah rumahnya tidak dapat diperbaikinya, sehingga mesti ketara juga. Orang itu yang kamu katakan guru dari Muhammad, tuduhan ini pun tidak lain daripada asal menuduh saja, kerana kufur. Mengapa tidak disebut saja nama seorang ahli bahasa orang Arab Quraisy sendiri yang telah terkenal alihnya dalam pidato atau dalam syair? Tentu tidak bisa, kerana memang orang itu tidak ada. Mereka tidak mahu berdusta kecil. Sebab itu, mereka ambillah dusta yang lebih besar. Kemudian datang penutup ayat. Dan untuk kami menerangkannya kepada kaum yang tidak tahu. Ujung ayat 105. Artinya Al-Quran ini akan terus diterangkan juga oleh Allah kepada kaum yang mahu mengetahui, yang tidak terikat oleh taklid dan membuta, yang terbuka matanya dan terbuka hatinya, yang ingin kebahagiaan dirinya, sebagai yang pada ayat yang di atas tadi. Adapun mereka yang tetap hendak membuta, biarlah mereka menuduh bahawa segala ajaran itu adalah dipelajari Muhammad kepada orang lain, entah tukang pedang, budak bangsa Rom, atau Adas, budak Nasrani yang mengakui Islam ketika bertemu satu kali dengan Rasulullah di Taif. Namun segala tuduhan itu hanyalah akan menambah kejatuhan dan kebutaan mereka jua. Untuk meneguhkan sikap Rasulullah SAW menghadapi tugas yang berat ini, maka bersabdalah Allah selanjutnya, ikutilah apa yang telah diwahyukan kepada engkau daripada Tuhan engkau. Pangkal ayat 106. Maksudnya, wahyu telah diturunkan kepada engkau, diwajibkanlah kepada engkau menyampaikannya. Sebab itu bekerjalah terus, tidak ada Tuhan melainkan Dia. Teruskan tugasmu dan tegakkan keyakinan itu. Jangan takut pada sesiapa pun, sebab yang menjadi pokok ajaranmu ialah tauhid. Tidak ada Tuhan yang patut disembah atau tempat memohon pertolongan dan perlindungan melainkan Allah saja. Dan berpalinglah dari orang-orang yang mempersekutukannya. Ujung ayat 106. Artinya, dengan berjalan terusnya Rasul menanamkan pokok keyakinan ini, bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah, manusia akan terbagi dua saja, iaitu yang percaya dan yang menolak, atau yang menerima tauhid dan yang tetap dalam musyrik. Maka tanamkanlah tauhid itu sampai mendalam pada orang yang telah bersedia beriman, dan jangan engkau buang tempoh terhadap orang yang menolak dengan membuta tuli itu. Sebab kalau sudah sampai mereka berkata dengan tidak semena-mena bahawa ajaranmu itu hanya ulangan pelajaran engkau dengan orang lain, tandanya kekufuran mereka itu tidak usah diladeni lagi. Engkau jalan terus memancangkan tauhid di hati umat. Dan jikalau Allah menghendaki, tidaklah mereka akan mempersekutukan
Pakal ayat 107. Dahulu seketika menafsirkan ayat yang serupa ini, lihat tafsir ayat 35, telah kita misalkan binatang-binatang seperti lebah yang disatukan saja semuanya, tetapi tidak berfikir. Maka di sini pun demikian pula. Kalau Tuhan Allah mahu, dia dapat juga membuat manusia itu menjadi mukmin semua dan kemusyrikan jadi hilang. Orang bersatu semua dalam tauhid, laksana keadaan malaikat. Tetapi ini adalah manusia. Kejadian manusia lain dari binatang seumpama lebah ataupun seumpama malaikat. Dalam diri manusia disediakan Allah kesanggupan menerima iman atau kufur, tauhid atau syirik, taat atau fasik, dan semuanya ini ditempuh dengan perjuangan. Dan tidaklah kami jadikan engkau menjadi penjaga atas mereka, dan tidaklah engkau atas mereka menjadi pengurus. Hujung ayat 107. Penjaga dan pemelihara mereka adalah Allah sendiri, dan pengurus mereka pun tidak lain daripada Allah. Urusan itu terpulanglah 100% kepada Allah. Dan kau sendiri teruskanlah pula kewajipanmu menyampaikan, mentablikkan. Tidaklah dipikulkan kepadamu kewajipan yang tidak dapat engkau pikul. Bukan engkau yang akan mengurus iman mereka. Tegasnya, bukan engkau yang menguasai mereka. Sebab itu, jika belum berhasil, tidak usahlah engkau merasa berkecil hati. Serahkan hal ini kepada Allah. Menurut Ibnu Abbas, ayat ini telah mansuh. Telah datang perintah jihad memerangi musyrikin. Tetapi jumhur berpendapat bahawa di sini tidak terdapat soal nasik atau mansuh. Memang sebelum umat terbentuk dan kekuatan Islam belum tumbuh, belum ada perintah berperang. Tetapi setelah pihak musyrikin itu sendiri sampai mengusir Nabi dan kaum muslimin sendiri dari Mekah berkumpul ke Madinah, datanglah perintah boleh berperang kerana mempertahankan akidah. Tetapi isi ayat bahawa memberi petunjuk manusia atau mengawal dan mengurus ini dada mereka dan hidayat mereka tetaplah pada Allah jua, bukan pada Nabi. Sehingga walaupun seketika habis peperangan Hunain, Rasulullah SAW membagi-bagi harta rampasan perang sebanyak-banyaknya kepada orang mu'alah Makkah. Namun yang membelokkan hati mereka daripada syirik kepada iman bukanlah Rasulullah SAW dan bukan pula harta rampasan itu, melainkan Allah jua adanya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.